Hari tu adalah member dia tanya, dia kata, bajet 500 sebulan, bayar down payment 10%. Agak-agak CV temu 1.5 boleh dapat tak? Ayo, yang tu kalau bajet 500 sebulan kan, ha, kena tengok video ni. Sebab apa? Untuk video kali ini, dia akan share dengan anda semua 19 kereta yang korang boleh beli jika bajet ansuran bulanan maksimum RM500 sebulan. Dan sekarang jom kita tengok kereta apa yang kita boleh beli dengan bajet RM500 sebulan. Okey, selepas dia dah kodek-kodek sedikit kan, macam dah tengok-tengok kan, agak-agak commission ni dengan bajet maksimum RM500, apa model yang kita boleh beli? So, dia dapatlah 19 kereta yang kita boleh beli dengan harga bajet maksimum RM500. Tapi, untuk harga-harga yang dia nak listkan ni, korang kena ingat, ini adalah untuk loan tempoh 9 tahun dengan deposit ataupun bayaran pendahuluan sebanyak 10% dan interest rate sebanyak 3.5%. Nombor 1, kita bermula daripada Proton dululah. Okey, kalau dekat Proton, kereta yang korang boleh beli adalah Proton Saga 1.3 liter standard manual. Kereta ni harga dia RM32,800 dan ansuran bulanan dia RM359.43. Nombor 2, Proton Saga 1.3 liter standard auto. Okey, untuk yang ni harga dia RM35,800 dan ansuran bulanan dia dalam RM392.32. Nombor 3, Proton Saga 1.3 liter premium. Ah, ini variant premium auto. So harga kereta ni adalah RM39,800 dan ansuran bulanan dia RM436.14. Nombor 4, Proton Iris 1.3 liter standard manual. Kereta ni harga dia RM36,700. Instalment bulanan RM402.17. Nombor 5, Proton Iris 1.3 liter standard CVT. Harga kereta ni adalah RM39,700. Ansuran bulanan dia RM435.05. Nombor 6, Proton Iris 1.3 liter executive CVT. Kereta ni harga dia RM44,700 dan instalment bulanan dia RM489.84. Seterusnya, yang nombor 7, kita juga boleh beli Proton Persona 1.6 liter standard manual 5-speed. Kereta ni antara favourite di. Harga dia RM42,600 dan instalment bulanan RM466.83. Selain daripada manual, kita juga boleh beli yang ke-8, Proton Persona 1.6 liter standard CVT. Kereta ni harga dia RM44,600 dan ansuran bulanan adalah RM488.74. Okey, sekarang kita tengok pula brand Prodoa. Apa kereta yang kita boleh beli dengan ansuran bulanan maksimum RM500? Nombor 9, kita juga boleh beli Prodoa Axia 1.0 liter variant E manual 5 kelajuan. Mungkin ada yang cakap tak berkenan kereta Axia 5-speed ni manual, tapi ramai je kawan-kawan saya sendiri beli kereta ni. Dan kereta ni harga dia RM24,090. Instalment bulanan RM264 sahaja. Nombor 10, Prodoa Axia 1.0 liter variant G automatic. Kereta ni harga dia RM33,490 dan instalment bulanan RM367. Nombor 11, Prodoa Axia G Extra Auto. Ini memang lawa. RM34,990 dan ansuran bulanan RM383. Nombor 12, Prodoa Axia 1.0 liter variant style. Yang ni, yang mana rangi-rangi tu,
Kereta ni harga dia cuma RM38,890 dan instalment bulanan yang korang kena bayar RM426. Nombor 13, Prodo Axia 1.0 liter SE Auto. Kereta ni harga dia RM38,890, instalment bulanan RM426. Nombor 14, ini adalah Prodo Axia varian tertinggi iaitu Prodo Axia 1.0 liter Advance. Yang ni ada ASA 2.0. Harga dia RM43,190 dan instalment bulanan RM473. Kemudian kita move on to another model, iaitu kita ada Prodo Beza 1.0G. Yang ini varian G manual 5 speed. Kereta ni harga dia RM34,580. Ansuran bulanan RM379. Sangat berbaloi. Nombor 16, Prodo Beza 1.0 liter varian G Auto. Kereta ni harga dia RM36,580 dan ansuran bulanan dia cuma RM401. Nombor 17, kita juga boleh beli Prodo Beza 1.3 liter varian X Auto. Kereta ni harga dia RM43,980 dan ansuran bulanan dia kita kena bayar RM482 satu bulan. Nombor 18, ini kereta favorite seantero Malaysia, Myvi, King of the Highway. So, dengan bajet ansuran bulanan bawah RM500, kita juga boleh beli Myvi. So, varian yang kita boleh beli adalah Prodo Myvi 1.3 liter varian G manual 5 speed. Harga dia adalah RM42,790 dan ansuran bulanan yang kita kena bayar adalah RM469. Dan yang terakhir, nombor 19, ini satu lagi kita boleh beli juga, Prodo Myvi 1.3 liter varian G Auto. Harga kereta ni adalah RM44,590 dan ansuran bulanan yang kita kena bayar adalah RM489. Dan itu sahaja 19 model yang kita boleh beli bermula daripada RM300++ sehingga RM400++. Bajet maksimum RM500. So inilah model-model yang kita boleh beli. Jangan korang beli kereta tak sedar diri, tak ukur baju di badan sendiri, last-last sendiri kena muflis. Siapa nak tolong? Ni dia dah tolong listkan kita dah punya bajet. So, kepada anda yang nak tahu sebenarnya berapa harga kereta ataupun ansuran bulanan yang ideal untuk anda, anda boleh check it out ataupun tengok video yang di atas ni, dia dah sharekan macam mana kita nak kira kemampuan ataupun ansuran bulanan yang ideal untuk kita berdasarkan gaji yang kita terima setiap bulan. Sekian saja, haraplah video ini dapat membantu anda yang sedang mencari kereta-kereta bajet mengikut bajet dan poket masing-masing. Sekian saja, jangan lupa teruslah lanja sikit. Kan? Like, subscribe di palulaja.com.my dan juga Arena Pemotretan. Sekian saja. Bye-bye semua.